Video ini dibawakan oleh Versa. Apa ni? Omar dan Hana pula tu. Tapi macam duit raya je. Tapi tak apa. Jom kita check. Wah, duit betul lah. Banyak pula tu. Alhamdulillah. So, duit raya banyak-banyak ni kan? Apa saya nak buat? Apa lagi? Masa ni lah saya beli iPhone 14 Pro Max yang saya idamkan selama ini. Mari kita beli sekarang. Target location is located. You send in agent normal to eliminate the target. Sebaik tak ambil duit. Engkau lagi. Jangan membazir. Gunakan ini untuk masa depan yang lebih cerah. Apakah ini? Ini adalah apps Versa. Patuh syariah ke Versa ni? Sekarang Versa apps sudah ada Versa Cash Eye. I itu apa? Eye itu adalah Islamic. Okey, saya dah dengar Islamic. Apa lagi? Saya akan terus masukkan duit raya saya ke dalam Versa Cash Eye. Wah, banyaknya pulangan yang saya dapat. Wah. Okey guys, bukan macam itulah cara sebenar untuk korang deposit. Itu hanya sebagai sketch saja. Korang ingat lagi tak? Pada video sebelum ini saya telah pun review Versa Cash. Dan sekarang ini dah wujud yang baru guys, iaitu Versa Cash Eye. Bermaksud dia dah patuh syariah. I itu maksudnya Islamic. Dan elok lah. Terdapat juga beberapa subscriber kita yang mintalah kita untuk review Versa Cash Eye yang Islamic ni lah. Jadi dalam video ini kita akan buat full review tentang apakah Versa Cash Eye ini, macam mana saya deposit dan berapakah saya punya pulangan sepanjang beberapa hari yang saya guna ini. So kalau korang belum lagi tekan button like dan subscribe, nak minta tolong korang tolong tekan sekarang juga korang. Memang terbaik. So jom. Jadi cara untuk korang deposit adalah korang perlu menggunakan online banking lah. So saya telah pun deposit. Saya tekan transaksi di bawah ini. Saya telah pun pump sebanyak RM1,000 pada 27 April. Dan duit itu telah pun masuk hari ini, iaitu pada 3 Mei lah. Lebih kurang 5 ke 6 hari. Sebab apa? Sebab sebelum ini di Versa terdapatnya sebuah maintenance. Patutnya dia akan cuma plus 2 hari bekerja sajalah untuk deposit. Tapi di withdrawal dia akan laju. So untuk akses ke Versa Cash Eye ini, korang boleh tekan home. Dan dia akan terletak di bahagian saving. So inilah saya punya Versa Cash Eye. Korang nampak ada 1020 sen. So walaupun duit yang saya pump lambat masuk 5 hari dah kan, tapi saya tetap dapat pulangan 20 sen. Bermakna duit korang bekerja lah. Korang tak rugilah. Walaupun duit tu lambat masuk lah sebenarnya kan. Nampak dia akan tulis kat sini total return di bawah ini 20 sen. Tapi di bahagian sini tak keluar lagi. Sebab baru masuk hari ni. So patutnya dia akan keluar macam ni lah apabila duit dah masuk nanti. So korang nampak ada dua kan. Ada Versa Cash dan kemudian ada Versa Cash Eye. Itu Islamic lah kan. Ataupun patuh syariah lah sebenarnya. So dalam video ni saya nak fokuskan tentang Versa Cash Eye ni lah. Di mana ini adalah benda baru, di mana sebelum ni ramai view saya dan subscriber kita, mereka tak nak guna Versa sebab dia tak patuh syariah. Tapi sekarang dah ada patuh syariah, so korang dah boleh daftar sekarang jugalah. Guna kod VDAUSDK ni dan korang boleh dapat free RM10 apabila korang deposit minimum RM100 lah ke dalam Versa Cash Eye ini. So Versa Cash Eye ni apa guys? Versa Cash Eye ni basically dia akan melabur ke dalam money market fund yang low risk, risiko rendah, yang mana ia bermatlamat lah untuk membantu orang Malaysia untuk tingkatkan mereka punya saving ataupun kekayaan mereka lah. Dan adakah Versa Cash Eye ini fixed deposit? Jawapannya tidak. Dia bukanlah fixed deposit, malah dia lagi better daripada fixed deposit. Versa Cash Eye adalah sebuah saving fund dan yang paling menarik tentangnya, dia tiada lock-in period yang terjadi di fixed deposit. So apakah yang bakal dibeli ataupun diinvest lah oleh Versa Cash Eye ini? 90% akan diinvest di dalam short term sukuk, iaitu bond yang Islamic version. Kemudian ada short term Islamic money market fund dan juga Islamic fixed deposit. Dia gabungkanlah pelbagai instrumen kewangan. Instead of fixed deposit saja, money market saja ataupun bond saja, dia gabung tiga-tiga ini 90% lah untuk memberi pulangan yang korang dapat tu nanti. Kemudian ada 10% lagi duit korang akan dilaburkan di dalam long term high quality sukuk ataupun bond. Kemudian unit or share dalam Islamic money market collective dan Islamic derivative. So kalau korang nak betul-betul faham di manakah duit korang bakal pergi ataupun dilaburkan kat mana semua, korang boleh tekan bahagian fund
information di atas ini, dia akan tunjukkan secara lebih detail dan nampak ni ada hijau ditulis syariah compliant. So ini adalah best net return, iaitu pada bulan lepas dia lebih kurang 3% something, tapi sekarang ni dia dah update lah pada 2.56. Bermaksud dia akan tunjuk past performer lah di sini. Tapi jangan risau, sampai 30 Jun pulangan yang korang dapat adalah 4% guys. Kira okey lah kan. Sebab korang boleh dapat duit korang semula dengan cepat. Ini memang sangat-sangat sesuai lah untuk jadikan sebagai korang punya emergency fund. So kalau korang nak baca dengan lebih detail, korang boleh tekan ini, learn more about this fund, ataupun tekan di bawah ini di mana dia akan tunjukkan lah apa benda yang korang beli. So duit yang korang pump, macam saya pump RM1,000, dia akan beli Afin Huang Aiman Enhanced I Profit Fund. So kalau korang rajin ataupun better lah korang bacalah ke semua ini, sebab korang kena faham lah apakah yang korang beli sebenarnya, supaya korang lebih celik, lebih faham, lebih pandai. Tapi basically dia akan beli benda inilah: Sukuk, Islamic Money Market Instrument, Islamic Deposit, Islamic Quality Investment Scheme, Islamic Derivative for Hedging Purpose. So walaupun korang nampak banyak fee ini semua, tapi jangan risau, sebab fee yang di atas ini adalah net. Bermaksud dia dah ditolak lah segala fee ini semua. Inilah pulangan yang korang akan dapat nanti. Pada awalnya korang akan dapat 2.56, dia akan bayar itu saja. Tetapi di Versa Cash I, dia akan top up kekurangan ini untuk menjadikan dia 4% pada bulan seterusnya. So kalau korang kira tu tak tepat, korang jangan risaulah. Sebab apa? Versa akan tambah lah. Sebab apa? Dia dah janji 4%, dia akan bagilah 4% ni. Walaupun pulangan yang diberi oleh Afin Huang ni kurang sikit sebenarnya. Jadi kenapa saya rasa Versa Cash I ni sangat menarik adalah kerana dia mempunyai same day withdrawal. Korang nak withdraw duit korang, hari tu juga korang akan dapat. Dalam pengalaman saya mencuba pelbagai money market fund di luar sana, saya rasa Versa Cash ini adalah yang paling pantas lah dalam pengalaman saya lah. Tetapi adalah requirement dia, iaitu korang kena withdraw sebelum pukul 10.30 pagi lah. Dan juga korang kena withdraw pada hari bekerja. Kalau korang withdraw pada hari cuti, iaitu Sabtu Ahad ataupun juga public holiday, maaf, korang tak dapat lah same day withdrawal ini. Hanya pada hari bekerja. And then benefit yang kedua saya cakap tadi adalah modal permulaan yang sangat-sangat rendah, iaitu dengan hanya RM10 korang dah boleh mencubalah Versa Cash I ini. And then benefit ketiga, korang boleh withdraw suka-suka hati korang, tak ada penalty. Memang itu adalah sangat-sangat sesuai untuk orang yang nak menjadikan Versa Cash I ini sebagai emergency fund, tempat untuk korang park duit korang untuk cover lah in case worst thing happen, perkara buruk berlaku. Duit korang dah bersedia untuk selamatkan korang. Korang boleh withdraw pada hari yang sama tanpa dikenakan sebarang penalty. Macam saya cakap tadi, di fixed deposit, kalau korang withdraw awal, korang kena penalty. So dah lah kena penalty, and then duit korang telah pun dimamah inflasi. So bagi saya ini adalah safe way lah. And then benefit seterusnya adalah dia syariah compliant guys. So sangat-sangat sesuai untuk orang yang sangat-sangat mementingkan ketelusan, kebersihan wang yang mereka terima, wang yang mereka jana. Ini adalah benda yang sangat-sangat penting lah untuk umat Islam. Dan yang paling last sekali, kenapa saya pilih Versa Cash I adalah dia dipantau, diselia oleh SC Malaysia, Securities Commission Malaysia, kerajaan Malaysia lah kan. So saya dah tak perlu risau lah tentang mereka punya kesahihan mereka daripada segi legal dan macam-macam lagi. Tetapi kita nak cerita disadvantage dia pula. Walaupun dia dipantau oleh SC Malaysia, Versa Cash I ini tidak dijamin oleh PIDM. Dan berbeza dengan fixed deposit, fixed deposit di bank-bank di cover lah oleh PIDM sehingga RM250,000, dan perkara ini tidak terjadilah di Versa Cash I. Walaupun begitu, Versa Cash I mempunyai risiko yang sangat-sangat rendah ataupun very low risk. So kalau korang rasa dah yakin nak invest di dalam Versa Cash ini, korang boleh daftar Versa guna link di bahagian description dan juga komen. Dan jangan lupa masukkan kod VDAUSDK untuk dapatkanlah free RM10 apabila korang membuat deposit minimum RM100. Free return 10% guys. Korang nak apa lagi free return 10%? Daftar sekarang juga. Jadi ini adalah short tutorial macam mana korang nak daftar tentang Versa. First kali adalah korang kena tekan link, and then korang tekan tap on create account. Second, korang kena masukkan korang punya detail, masukkan korang punya referral code iaitu VDAUSDK, masukkan OTP yang korang terima melalui email korang, and then korang set lah korang punya password. Kemudian korang kena completekan satu suitability assessment test di mana dia akan mentanyakan soalan. Daripada jawapan yang mereka terima yang awak jawab tadi, mereka akan cubalah tengok awak ini jenis kategori yang macam mana, investor yang jenis macam mana, adakah high risk ataupun low risk punya orang. So dia akan cuba cari yang terbaik lah untuk korang. And then seterusnya korang kena verify korang punya phone number, dan korang akan dapat SMS, and then korang kena masukkan kod OTP tadi ke dalam Versa balik. And then korang kena settlekan EKYC, Know Your Customer, di mana korang kena ambil gambar dengan IC dan juga korang kena mengambil selfie. Dan step yang keenam adalah korang kena masukkan korang punya detail personal employment dengan FATCA korang. Step ketujuh adalah korang kena masukkan objektif investment korang dan korang kena confirmkan lah detail korang. So korang dah settle. Akhir sekali, inilah korang punya matlamat utama, iaitu korang dah boleh pilih fund apakah yang paling sesuai untuk korang. So kalau korang nak Versa Cash I, korang pilihlah fund Versa Cash I. Dan seterusnya korang dah boleh mula
deposit dan dapatkan free reward RM10 apabila korang melabur minimum RM RM100 ke dalam Versa Cash Eye ini guys. Guys, ini adalah update tentang saya punya Versa Cash Eye. Pada awalnya saya telah pump RM1K kan. So saya dapat yang flat ni lah. Tetapi saya ada duit lebih sikit, saya pump lah lebih kurang 5K ke dalam Versa Cash Eye ini, dan korang boleh nampak lah pulangan yang saya terima terus melonjak naik kepada RM2.57. Sebelum ni flat je, tiba-tiba dia meroket lah guys. So itu je lah tentang Versa Cash Eye ini. Korang rasa menarik ke tak? Cuba korang komen. Jadi saya nak ucap jutaan terima kasih kepada Versa kerana sudi untuk sponsor video pada hari ini. Saya juga ada selitkan QR code duit free, ampau free dalam video ini. So make sure korang claim lah cepat-cepat kerana hanya orang paling cepat saja akan terima free reward ini guys. So kalau korang juga belum lagi tekan button like dan subscribe, nak minta tolong korang tolong tekan sekarang juga. Korang memang terbaik. Jadi guys, kita jumpa lagi pada video akan datang. Ciao.